Report, oi. Oi, report, oi, report. Ni brutal hack, oi. Report. Bunuh dia, oi. Bunuh dia ramai. Gembeng kat rumah, oi. Bunuh dia. Baik. Bunuh dia. Tinggal orang. Yeah, baik. Mantap. Iya, cuk. Itu cheater, cuk. Brutal tu. Report. Ternyata kalah ya? Iya. Udah mati semua. Rata-rata. Oh, mampus. GG, bro. GG. Lobby, Wen.